Bakal isteri putera Harry nampaknya sudah mempunyai satu lagi gelaran, iaitu Woman of the Year 2017. Meghan telah dinobat sebagai Woman of the Year tahun ini oleh majalah UK Hello. Meghan berseri di muka hadapan majalah Hello setelah transformasinya dari seorang pelakon kepada bakal isteri seorang putera. Tahun ini, kehidupan Meghan bertukar begitu sahaja dan kini beliau bersedia untuk menjadi seorang ahli keluarga kerabat diraja. Meghan telah mengumumkan penarikan dirinya daripada lakonan drama bersiri Suits selepas 7 musim. Tahun ini juga Meghan akan mencipta sejarah sebagai tunang pertama yang akan menyambut Hari Natal di Buckingham Palace.